7 8 ganti 1 2 3 4 5 6 7 8 ganti 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ganti nah, tangan 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Oke, ganti lagi gerakannya. Nah. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 kakinya kakinya 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Nah, ganti lagi. Dah selesai. Dadah. Dadah. Assalamualaikum.